شريك لك لبيك إن الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك. سؤال من ذا؟ Syuhada tu apa? Nama kedai, nama bangunan, nama jalan? Nama hotel. Ni Ajak Suit nama dia. Oh, yang kata hotel kita kat Mekah tu. Syuhada tak ada kedap? Syuhada hotel. Huh? Ilah Masyai. Oh, tu Syuhada Hotel. Ni hotel tak haji ke tu, tapi dia tak pakai untuk haji, dia pakai untuk umrah je. Oh, yang travel tu, JH Travel. Tak haji travel. Bismillahirrahmanirrahim.